Ahli Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota, Datuk Sharifah Azizah Said Zin, 64 tahun, selamat dikebumikan selepas waktu asar di Tanah Perkuburan Islam Kampung Melayu, Keluang, Johor. Almarhum meninggal dunia jam 12.25 tengah hari tadi di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum akibat pendarahan dalaman. Terdahulu, suasana pilu menyelubungi lobi hospital sebaik sahaja Allahyarham disahkan meninggal dunia. Difahamkan, Allahyarham menerima rawatan di hospital berkenaan sejak kemarin. Antara yang hadir, keluarga dan rakan terdekat. Jenazah sebelum itu dimandi dan dikafankan di hospital selepas solat Jumaat. Jenazah kemudiannya dibawa pulang ke kediaman keluarga di Jalan Ahmad Khan, Keluang. Hadir sama beberapa pemimpin tempatan bagi memberikan penghormatan terakhir. Jaga adik-adik. Kalau macam mana pun, kita juga kena jaga adik-adik. Awak, kamu kena jaga adik-adik. Sebab kamu yang tua. Dan harap kamu lebih kuat daripada adik-adik. Selaku salah seorang pada Exco Wanita Malaysia, kami sangat terasalah juga dengan kehilangan almarhum ni. Walaupun dibagi tahu dalam masa dia tak nampak sakit pun, sebab dia walaupun mungkin ada sakit tapi dia tetap juga bekerja. Terdahulu, perkhabaran duka disahkan Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi di Facebook jam 12.25 tengah hari tadi. Dato' On menyifatkan Allahyarham seorang tokoh yang disenangi dan disayangi khususnya di Dun Mahkota. Allahyarham yang juga Ketua Wanita UMNO bahagian Keluang sejak 1993 juga bekas Ketua Wanita UMNO Johor. Lebih mesra dengan panggilan Umi, Allahyarham memenangi kerusi Dun Mahkota pada pilihan raya negeri Johor pada 2022. Allahyarham meninggalkan empat anak iaitu Wan Muhammad Hibatullah 40 tahun, Wan Muhammad Hazwan 39 tahun, Wan Muhammad Hasbullah 34 dan Wan Haziratul Nadia 33 tahun. Suami Allahyarham Abu Bakar Muhammad Sin 45 meninggal pada 2005 akibat kanser limfoma. Dalam pada itu, menerusi hantaran platform di laman X, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Datuk Sharifah Azizah. Beliau mendoakan agar keluarga Allahyarham diberi kekuatan dan ketabahan dalam menghadapi perkhabaran duka itu. Datuk Seri Anwar juga mendoakan Allahyarham diampunkan dosa serta ditempatkan di kalangan para solehah.